natural selection iaitu three types of natural selection so di mana natural selection ini boleh dibahagi kepada tiga iaitu yang pertama sekali adalah stabilizing selection yang kedua adalah directional selection dan yang ketiga adalah disruptive selection so pastikan ejaan ini perlu dituliskan dengan tepat dan betul ok so jom kita tengok kepada gambar raja ini so bila kita tengok dalam gambar raja ini kita akan tengok okay, ini adalah graph natural selection di mana graph natural selection selalunya dia akan membentuk yang kita bagi sebagai bell shape curve Okay, bell-shaped curve Di mana okay, kita tengok paksi dia Paksi ni agak penting So paksi X dia kita refer kepada phenotype So contoh dalam gambar rajah ini adalah fur color Dan mana kalau untuk paksi Y dia kita refer kepada frequency of individual So dalam keadaan original selalunya dia dalam keadaan yang kita panggil sebagai bell-shaped curve Dan dalam keadaan yang selepas berlakunya selection dia akan berubah mengikut uh, keadaan yang tertentu Okey, so bahagian Tengah-tengah ini kita bagi sebagai intermediate phenotype dan bahagian tepi ini kita bagi sebagai extreme phenotype. Maksudnya extreme phenotype ini adalah dua phenotype yang berbeza yang terletak di area extreme yang berbeza. Okey, jom kita pergi tengok kepada selection yang pertama iaitu stabilizing selection. Okey, bila kita refer kepada stabilizing selection, kita definekan dulu natural selection that favors intermediate phenotype but acting both against extreme phenotype. So apa yang berlaku dekat sini adalah dia memilih intermediate yang tengah-tengah ni. Okay, intermediate phenotype Tetapi dia against kita punya extreme phenotype So apa yang berlaku dengan kita punya natural selection okay, Normal bell shaped curve Tetapi bila dia dah lepas selection Dia membentuk yang kita bagi sebagai bell curve tu Jadi narrow dekat middle Okay. So apa yang berlaku adalah Intermediate phenotype akan bertambah banyak Dan punya extreme phenotype pun jadi lebih sedikit So contoh untuk stabilizing selection ini Kita refer kepada baby So Khan and Penrose pernah kita buat research Okay So dia mengaitkan Correlation between birth weight And postnatal mortality So apa maksud postnatal mortality Selepas kelahiran punya mortality So apa yang berlaku dekat sini adalah baby yang mempunyai intermediate weight okay, akan most likely to survive kenapa? sebab dia mudah untuk dikandungkan dan dilahirkan tetapi kalau baby tu terlalu kecil ataupun terlalu ringan so dia ada high rate of mortality disebabkan body system terlalu immature sakit okay, ataupun body dia tak betul adapt lagi dengan environment tetapi kalau baby tu terlalu besar dia juga ada high rate of mortality sebab dia difficult to deliver selalunya baby ni kadang-kadang kita buat c ataupun buat pembedahan untuk mengeluarkan baby tersebut so apa yang berlaku adalah baby yang macam intermediate phenotype selalunya akan survive okay, ini adalah untuk stabilizing selection Okay. So seterusnya kita nak bincangkan adalah directional selection So directional selection kita refer kepada nature selection that acts against one extreme phenotype But favors the other extreme phenotype Ini apa yang berlaku adalah dia hanya memilih satu extreme phenotype Dan satu lagi dia pula tak favor So intermediate pula tidak akan dipilih dekat sini juga okay. So apa yang berlaku adalah kita punya bell shape curve tu akan shift towards dia punya extreme phenotype ok maksudnya dia akan shift to another one direction ok so apa yang akan berlaku adalah phenotype akan berada pada extreme normal distribution ok contohnya berlaku di peppered moth ok kenapa nama dia peppered moth ok cuba tengok kupu-kupu ini so kalau kupu-kupu putih ni dia macam ada ada hitam sikit so that's so why dia panggil peppered moth ok so apa yang berlaku adalah masa England tahun 19 century okay, abad ke-19 apa yang berlaku adalah peppered moth predominantly light colored wing okay, bila sebut light colored wing ni apa yang berlaku adalah ketika sebelum industry revolution kita punya kupu-kupu yang berwarna putih akan survive sebab masa tu dahan masih pergi putih masih lagi cerah so kupu-kupu hitam ni senang nak kena makan tetapi Selepas masuknya ke abad ke-20 Industrial Revolution menyebabkan kita punya pokok tu Tree trunks become dark So, colour hitam akan Kupu-kupu uh, yang berwarna hitam Akan survive Tetapi kupu-kupu putih ni tak survive Sebab Color pokok tu Atau kulit kayu tu menyerap Kita punya jelaga-jelaga Ataupun Arang-arang yang ada dekat luar sana So kalau kamu tengok dekat Peta England ini Kawasan yang segar Kawasan yang uh, Bersih Putih Yang akan dominan, Tetapi kawasan-kawasan industri Terutamanya dekat London Ataupun Birmingham Menjadi lebih gelap Okey, so apa yang berlaku adalah kupu-kupu tersebut undergo yang kita bagi sebagai directional selection. So sebabkan oleh contrasting colour between trunk colour and moth colour led to the different predation by bird. Okey, itu untuk directional selection. Seterusnya kita ada disruptive selection. Okey, apa sebut disruptive selection ni? Selection ini dia memisahkan antara dua eksim. Kita definekan dulu natural selection that favours both extreme phenotype. And act against intermediate phenotype Dia pilih dua-dua Extreme tetapi dia tak pilih Kita punya intermediate So apa yang berlaku dekat sini adalah Kita punya intermediate phenotype Akan semakin lama Semakin berkurang Dan dia akan membentuk ha, Dua extreme itu akan menjadi lebih tinggi Dan di mana apa yang berlaku adalah Dia akan menjadi Lebih kata berpisah ini akan membentuk spesies-spesies Yang lebih baru Ataupun kita panggil sebagai uh, New subspecies species lah New sub-population So, dia jadi spesies yang berbeza Disebabkan oleh intermediate being Kata unfavored Ataupun tidak dipilih okay, Contoh yang ada kat sini adalah Finches yang ada dekat Galapagos Ataupun Cameroon okay. So, apa yang berlaku adalah Finch ini Kita akan refer kepada Big dia Big tu kita refer kepada Dia punya paruh dia eh. So, apa yang berlaku dekat sini adalah Smaller billbirds are more efficient when feeding a small and soft seed. So seed yang kecil yang lembut yang kecil punya paruh tu yang akan survive, boleh dipilih, dia dipilih sebab makanan tu ada. Tetapi intermediate tak dipilih sebab intermediate ni dia ada masalah. Dia tak boleh makan small and soft sebab dia punya paruh tu besar sangat. Tetapi kalau larger billbirds apa yang berlaku adalah dia boleh makan seed yang besar dan keras. So untuk intermediate tu tadi, dia nak makan besar keras tak boleh, nak makan lembut dengan Uh, kecil pun tak boleh So apa yang berlaku kat dia Dia tidak dipilih So lama-lama Apa yang berlaku adalah Finches ini terbahagi kepada Dua spesies yang berbeza Okay Itu yang kita nak cerita Pasal natural selection Okay Sekian sahaja daripada saya Sekian Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Dan salam sejahtera